Bukan saya tak nak pergi haji, masalahnya masalah kewangan. Maklumlah saya pencen, tapi untuk kita belanja rumah pun tak mencukupi. Selama ini saya tak dapat pergi ke Tanah Suci atas sebab-sebab ialah masalah kos dia, tanggungjawab saya masih berat lah. Dalam banyak-banyak perkara yang dilakukan oleh seorang Perdana Menteri, beliau mencetuskan idea untuk membawa rakyat Malaysia menunaikan fardu haji. Kita tidak nampak di negara lain yang PN anjurkan program ini. Saya secukup terharu sebab ianya tidak dilakukan oleh pemimpin lain. Syukur kepada Allah SWT dan syukur kepada Kerajaan Malaysia dan terima kasih kepada Datuk Seri Najib, PM kita ini tadi.